Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua berada dalam keadaan sihat dan kekal bersemangat. Nama cikgu Nur Syahidah binti Abdul Kadir. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tajuk baru kepada murid-murid. Mesti semua tak sabar, kan? Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah harta intelek. Baiklah, murid-murid dah bersedia? Mari kita mulakan. Dalam tajuk kali ini, murid-murid akan belajar tentang 1. Menerangkan definisi harta intelek. 2. Menerangkan kepentingan harta intelek. 3. Menjelaskan jenis harta intelek berikut. A. Hak cipta. B. Harta industri. Empat, menghuraikan proses mendaftar harta intelek mengikut jenis produk. 5. Membuat justifikasi keperluan pendaftaran bagi sesuatu harta intelek. 6. Mengkaji isu berkaitan kepentingan harta intelek. Bolehkah murid-murid beritahu cikgu apa itu definisi harta intelek? Baik, terima kasih yang mencuba dan syabas kepada yang menyahut pertanyaan cikgu sebentar tadi. Begini, definisi harta intelek ialah harta yang lahir daripada kreativiti minda manusia seperti karya sastra dan seni, simbol, nama, imej, reka cipta dan reka bentuk yang digunakan dalam perdagangan. Cikgu harap murid-murid dapat faham dengan penerangan cikgu tentang definisi harta intelek itu tadi. Murid-murid, apa yang biasa anda fikirkan kalau ditanya tentang harta intelek? Apakah persoalan yang selalu bermain dalam fikiran murid-murid? Ha, mari kita perhalusi bab ini bersama-sama. Yang pertama, murid-murid kena tahu apakah kepentingan harta intelek. Kepentingan harta intelek ialah dilindungi dalam undang-undang bagi membolehkan orang ramai untuk mendapat pengiktirafan dan faedah kewangan daripada bahan yang mereka cipta. Memberi hak eksklusif kepada pemiliknya untuk mengawal dan mengeksploitasi harta intelek mereka. Hak eksklusif seperti membuat, mengguna, mengedar, menjual dan mengimport. Senang je kan? Cikgu percaya murid-murid faham akan kepentingan harta intelek ini. Murid-murid yang dikasihi sekalian, seterusnya anda perlu mengetahui terdapat beberapa jenis harta intelek. Harta intelek pula terbagi kepada dua, iaitu A. Hak cipta dan B. Harta industri. Baik, kita ke hak cipta. Apa itu hak cipta? Hak cipta ialah perlindungan yang diberikan kepada penulis, pemilik hak cipta dan pelaku tertakluk di bawah Akta Hak Cipta 1987. Sementara itu, karya-karya atau hasil ciptaan yang layak mendapat perlindungan harta intelek ialah seperti karya seni, filem, karya sastra, siaran, karya muzik, rakaman muzik dan karya terbitan. Manakala harta industri pula ialah paten, cap dagangan, reka bentuk industri, petunjuk geografi, reka bentuk susun atur litar bersepadu. Baiklah murid-murid, kita pergi ke satu persatu bermula dengan pertama, paten. Apa itu paten? Paten ialah satu hak eksklusif yang dianugerahkan oleh pihak kerajaan untuk suatu reka ciptaan baru sama ada rekaan itu merupakan satu produk atau satu proses. Hak eksklusif yang diberikan untuk suatu reka ciptaan kecil yang tidak perlu melalui ujian langkah mereka cipta seperti mana untuk mendapatkan paten dikenali sebagai pembaharuan utiliti. Tempoh paten pula adalah 20 tahun daripada tarikh pemfailan. Bagi tempoh pembaharuan utiliti pula, ia mengambil masa 10 tahun daripada tarikh pemfailan. Ia juga boleh dilanjutkan selama 5 tambah 5 tahun tertakluk kepada penggunaannya.
terdapat reka cipta yang tidak boleh dipatenkan, iaitu penemuan, teori saintifik dan kaedah matematik. Variety tumbuhan atau haiwan atau proses biologi bagi pengeluaran tumbuhan atau haiwan selain daripada mikroorganisma hidup buatan manusia. Proses mikrobiologi dan keluaran proses mikroorganisma. Skim, aturan atau kaedah bagi menjalankan perniagaan. Kaedah merawat tubuh manusia atau haiwan melalui pembedahan atau terapi. Dan kaedah diagnosis pada manusia atau haiwan. Kedua, ialah cap dagangan. Cap dagangan merupakan cap yang digunakan atau dicadang digunakan bagi tujuan menunjukkan hubungan antara barangan atau perkhidmatan dengan pemilik atau pengguna berdaftar. Cap dagangan tersebut di dalam urusan perniagaan. Terdiri daripada perkataan, logo, gambar, nama, huruf, nombor atau kombinasi daripada unsur-unsur tersebut. Cap dagangan mempunyai dua kepentingan, iaitu sebagai bukti sah di sisi undang-undang dan hak eksklusif. Ada juga cap dagangan yang tidak boleh didaftarkan, iaitu Bulan Sabit Merah, Palang Geneva, Palang Persekutuan Swiss, Simbol Angkatan Tentera dan Polis Diraja Malaysia, Mahkota atau Lambang Diraja atau Lencana atau Lambang Kebesaran, Simbol Yang di-Pertuan Agong, Raja Permaisuri Agong, Sultan dan Yang di-Pertua Negeri, Perkataan atau Representasi ASEAN dan Bunga Raya, suatu representasi nama, lambang atau bendera mana-mana organisasi. Seterusnya, reka bentuk industri. Reka bentuk industri ialah ciri bentuk, tata rajah, corak atau hiasan yang digunakan pada sesuatu barang melalui apa-apa proses atau cara perindustrian, iaitu ciri yang ada pada barang siap merupakan ciri yang menarik dan dinilaikan dengan pandangan mata. Seperti cap dagangan, reka bentuk industri juga ada yang tidak boleh didaftarkan, iaitu yang pertama, ciri yang bergantung pada rupa suatu barangan lain. Yang kedua, ciri yang bergantung pada fungsi. Yang ketiga, tiada nilai estetik yang jelas. Yang keempat, kaedah atau prinsip pembinaan. Yang kelima, bertentangan dengan ketenteraman awam atau prinsip moral. Yang keenam, perbezaan daripada segi butir tidak material atau penting. Sekiranya murid-murid ingin mendalami lagi tentang harta industri, maka bolehlah murid-murid rujuk di dalam buku teks Reka Cipta Tingkatan 5 di muka surat 153 hingga 155. Seterusnya, mari kita lihat dengan lebih jelas petunjuk geografi dalam harta industri yang murid-murid perlu ketahui. Petunjuk geografi merupakan tanda yang memberitahu para pengguna bahawa sesuatu barangan itu dihasilkan di sesuatu kawasan atau tempat tertentu. Seterusnya, reka bentuk susun atur litar bersepadu. Apa pula reka bentuk susun atur litar bersepadu? Oh, ia merupakan susunan tiga dimensi unsur-unsur sesuatu litar bersepadu dan sebahagian atau semua hubungan litar bersepadu itu atau susunan tiga dimensi sedemikian yang disediakan bagi sesuatu litar bersepadu yang dimaksudkan untuk dikilang. Bagaimana murid-murid? Boleh ke cikgu teruskan? Baiklah. Seterusnya, kita lihat bagaimana proses mendaftar harta intelek. Di sini, ia terbahagi kepada dua cara, iaitu secara manual dan secara atas talian. Murid-murid, proses mendaftar harta intelek secara manual ini terbahagi kepada tujuh proses, iaitu yang pertama, pemohon perlu mengemukakan borang 1 untuk paten dan borang 14 untuk pembaruan utiliti beserta yuran yang ditetapkan. Mesti murid-murid tertanya-tanya di mana kita boleh dapatkan borang 1, borang 14 dan borang-borang yang berkaitan. Sudah tentu kita boleh perolehi di Perbadanan Harta Intelek Malaysia atau dikenali sebagai MyIPO. Yang kedua, sekiranya borang lengkap, pemohon akan diberi satu tarikh pemfailan. Yang ketiga, borang yang tak lengkap perlu membuat pembetulan dan tempoh diberi adalah 3 bulan.
Yang keempat, setelah membuat pembetulan dan borang masih tidak diterima, pemohon boleh membuat rayuan di Mahkamah Tinggi Harta Intelek. Kelima, bagi pemohon yang borangnya lengkap, pemeriksaan akan bermula dan permohonan dibuka untuk pemeriksaan awam. Tempohnya adalah 18 bulan dari tarikh prioriti dan tarikh pemfailan. Keenam, setelah diberi paten, pemunya paten mempunyai hak untuk mendapat prosiding mahkamah terhadap sesiapa yang menggunakan reka cipta miliknya tanpa kebenaran. Ketujuh, bagi pemohon yang ditolak atau ditarik balik, boleh membuat rayuan di Mahkamah Tinggi Harta Intelek. Baiklah, murid-murid, kita telah selesai proses mendaftar harta intelek secara manual dan sekarang kita ke prosedur permohonan paten atau pembaruan utiliti secara atas talian pula. Bagaimana prosedurnya ya, murid-murid? Mari kita lihat langkah-langkah prosedur tersebut, iaitu kita bermula dengan IP online portal menyediakan pemfailan permohonan paten baru yang terdiri daripada borang paten 1 hingga borang paten 21. Dokumen dan bentuk sokongan lain boleh dimuat naik semasa proses pemfailan. Persediaan sebelum memulakan, pertama, sediakan semua dokumen dalam format digital, contoh borang 17, borang 5 atau borang 5A dan lain-lain. Kedua, penerangan dan tuntutan adalah dokumen wajib. Ia mesti dimuat naik semasa pemfailan. Ketiga, asingkan spesifikasi ke dalam fail yang berasingan, tuntutan, abstrak, penerangan, lukisan. Empat, sila pastikan lampiran anda berada dalam format ini, doc, PDF dan TIFF. Kelima, sekiranya anda adalah ejen, sila sediakan borang 17 untuk dimuat naik ke IP online portal. Keenam, dapatkan ID digital anda daripada MyIPO, iaitu HTTPS, digitalid, msctrustgate.com/myipo. Ketujuh, masukkan ID digital anda ke dalam PC atau simpan ke peranti storan sekunda anda, contohnya thumb drive. Yang kelapan, ID digital hendaklah disertakan dengan permohonan anda. Kesembilan, teruskan dengan pembayaran semak yuran dalam jadual skim harga. Kesepuluh, cetak salinan borang paten 1 sebelum anda membuat pembayaran. Kesebelas, cetak halaman pengesahan setelah selesai pemfailan. Sekarang, cikgu akan menerangkan prosedur permohonan cap dagangan secara manual. Prosedur ini terbahagi kepada 7 perkara utama. Pertama, pemohon mengemukakan borang CD5 beserta yuran yang ditetapkan. Kedua, pemeriksaan formaliti akan dibuat. Ketiga, sekiranya mematuhi, akan melalui proses pemeriksaan terhadap keboleh daftaran dan carian cap-cap terdahulu. Keempat, jika tidak mematuhi syarat yang ditetapkan, maka pindaan akan dibuat dalam tempoh 12 bulan. Yang kelima, permohonan yang diterima akan melalui proses pewartaan dalam tempoh 2 bulan untuk bangkangan. Jika tiada bangkangan, sijil pendaftaran akan dikeluarkan. Yang keenam, sekiranya permohonan dibantah, rayuan bertulis boleh dibuat. Ketujuh, jika permohonan masih tidak diterima, boleh membuat rayuan di Mahkamah Tinggi Harta Intelek. Sekarang, mari kita teliti pula mengenai prosedur permohonan cap dagangan secara atas talian. Prosedur ini terbahagi kepada 11 perkara. IP online portal menyediakan pemfailan permohonan cap dagangan baru yang mengandungi borang TM1 hingga TM31. Dokumen berkaitan dan sokongan lain boleh dimuat naik sebagai lampiran semasa proses pemfailan. Persediaan sebelum memulakan pendaftaran. Pertama, sediakan dokumen dalam format digital GIF, TIFF, PDF atau DOC. Yang kedua, sila pastikan bahawa representasi cap dagangan dalam format GIF dengan saiz tidak melebihi 100 KB dan 120x90 pixel. Yang ketiga, jika anda adalah ejen berdaftar,
sila sediakan TM1 anda untuk dimuat naik ke IP online portal. Yang keempat, sediakan akuan berkanun dalam format TIFF atau PDF. Yang kelima, sediakan senarai barangan dalam bentuk fail doc untuk dimuat naik ke IP online portal. Yang keenam, dapatkan ID digital dari MyIPO, https://digitalid.msctrustgate.com/myipo. Yang ketujuh, pasang ID digital ke dalam PC. Yang kelapan, ID digital hendaklah disertakan dengan borang permohonan. Kesembilan, teruskan dengan pembayaran. Sila semak yuran dalam jadual bayaran. Kesepuluh, sila cetak salinan borang TM5 sebelum membuat pembayaran. Kesebelas, sila cetak borang pengesahan setelah selesai pemfailan. Murid-murid, berikut merupakan perkara yang perlu ada semasa melakukan prosedur permohonan reka bentuk industri. Pada slide ini diterangkan tentang bagaimana proses prosedur tersebut dilakukan. Prosedur permohonan reka bentuk industri secara manual. Pertama, pemohon menyerahkan borang ID1 untuk permohonan individu dan permohonan berganda pertama. Seterusnya, bayaran pewartaan untuk setiap tontonan beserta bayaran yuran yang ditetapkan. Seterusnya, pemeriksaan akan dijalankan. Ketiga, jika memenuhi pematuhan yang ditetapkan, permohonan diterima dan sijil pendaftaran dikeluarkan. Keempat, jika permohonan tidak diterima atau ditolak, rayuan boleh dibuat di Mahkamah Tinggi Harta Intelek. Bagaimana murid-murid? Sekiranya anda kurang memahami prosedur ini, maka ada lebih baiknya murid-murid rujuk kepada guru-guru masing-masing. Mari kita lihat dengan lebih terperinci pula prosedur reka bentuk industri secara atas talian pula. IP Online Portal menyediakan pemfailan permohonan reka bentuk industri baru yang mengandungi borang ID1 hingga borang ID14. Dokumen berkaitan dan sokongan lain boleh dimuat naik sebagai lampiran semasa proses pemfailan. Persediaan sebelum memulakan pendaftaran. Sediakan semua dokumen dalam format digital. Keutamaan dokumen adalah seperti berikut. Pertama, borang RBP1, borang RBP10 sekiranya menggunakan ejen, SJAR, dokumen representasi, dokumen prioriti dan lain-lain. Yang kedua, sila pastikan lampiran anda berada dalam format ini, DOC, PDF dan TIF. Yang ketiga, dapatkan ID digital anda sendiri daripada MyIPO. Yang keempat, pasang ID digital anda ke dalam PC atau simpan ke peranti storan kedua contohnya, thumb drive. Yang kelima, ID digital hendaklah disertakan dengan permohonan anda. Yang keenam, teruskan dengan pembayaran, semak yuran dalam jadual skim harga. Ketujuh, cetak salinan borang RBP1 sebelum anda membuat pembayaran. Kelapan, cetak halaman pengesahan setelah selesai pemfailan. Prosedur seterusnya adalah berkaitan dengan prosedur permohonan petunjuk geografi. Prosedur permohonan petunjuk geografi secara manual. Pertama, pemohon melengkapkan dan menyerahkan borang PG1 serta yuran yang ditetapkan. Kedua, pemeriksaan formaliti akan dibuat. Ketiga, jika permohonan diterima, maka pewartaan akan dibuat. Keempat, dalam tempoh 2 bulan, pewartaan dibuka untuk bangkangan. Kelima, jika tiada bangkangan, sijil pendaftaran dikeluarkan. Yang keenam, sekiranya permohonan tidak memenuhi peruntukan yang ditetapkan, pindaan akan dibuat. Ketujuh, jika pindaan diterima, pemohon boleh meneruskan permohonan. Sekiranya pindaan tidak diterima, permohonan akan ditolak. Yang kelapan, jika berlaku bangkangan oleh pihak ketiga dalam tempoh pewartaan, pemohon boleh membuat rayuan di Mahkamah Tinggi Harta Intelek. Bagaimana pula dengan prosedur permohonan petunjuk geografi secara atas talian? Prosedur permohonan petunjuk geografi secara atas talian, IP Online Portal menyediakan permohonan pemfailan.
permohonan petunjuk geografi yang terdiri daripada borang GI1 hingga borang GI19. Borang-borang yang berkaitan dan dokumen sokongan boleh dibuat naik sebagai lampiran semasa proses pemfailan. Persediaan sebelum memulakan pemfailan. Yang pertama, sediakan dokumen dalam format digital GIF, TIFF, PDF atau DOC. Kedua, sila pastikan bahawa representasi petunjuk geografi dalam format GIF dengan saiz tidak melebihi 100 KB dan 120x90 pixel. Ketiga, sediakan akuan berkanun dalam format TIFF atau PDF. Yang keempat, sediakan senarai barangan dalam bentuk file doc untuk dimuat naik ke IP online portal. Yang kelima, dapatkan ID digital dari MyIPO, https digitalid.msctrustgate.com/myipo. Yang keenam, pasang ID digital ke dalam PC. Yang ketujuh, ID digital mestilah disertakan dengan borang permohonan. Yang kelapan, teruskan dengan pembayaran. Sila semak fee dalam jadual bayaran. Yang kesembilan, cetak borang pengesahan setelah selesai pemfailan. Bagaimana murid-murid? Boleh cikgu teruskan lagi? Sekarang, mari kita lihat pula prosedur seterusnya, iaitu prosedur permohonan reka bentuk susun atur lita bersepadu. Okey, bagaimana prosedur tersebut dijalankan? Prosedur permohonan reka bentuk susun atur lita bersepadu. Yang pertama, menerima borang permohonan perlindungan harta intelek daripada pereka cipta. Yang kedua, semakan borang permohonan Invention Disclosure Form, maklumat lengkap atau tidak. Yang ketiga, tidak lengkap, kembalikan kepada pereka cipta. Yang keempat, sediakan surat makluman kepada pereka cipta. Yang kelima, kelulusan perlindungan hak reka cipta. Yang keenam, tidak lulus makluman kepada pereka cipta. Tujuh, surat makluman kepada pereka cipta untuk kelulusan permohonan reka bentuk susun atur lita bersepadu. Jadi, sekarang, dapatkah murid-murid memahami kesemua prosedur-prosedur yang dinyatakan oleh cikgu itu tadi? Bagus dan syabas, murid-murid. Baiklah, sekarang mari kita lihat justifikasi keperluan pendaftaran harta intelek. Ia terbahagi kepada empat perkara. Pertama, pertahanan diri. Pendaftaran harta intelek dikategorikan sebagai salah satu aspek pengurusan risiko, memberi perlindungan kepada harta intelek sebelum memperkenalkan kepada pasaran akan mengurangkan risiko melanggar harta intelek pihak lain. Kedua, pengurangan kekeliruan pelanggan melalui pendaftaran harta intelek. Pencipta karya boleh memberitahu bahawa produk tersebut ialah kepunyaan mereka, terutamanya bagi cap dagangan dan petunjuk geografi. Pendaftaran harta intelek adalah seperti meletakkan label pada produk supaya mudah dikenal. Ketiga, mengelakkan aktiviti peniruan, penyalinan, plagiarisme dan pemalsuan. Sekiranya mana-mana pihak yang menjadi mangsa dalam aktiviti ini, mereka boleh membuat tuntutan atau pampasan dengan pihak yang bertentangan melalui kaedah yang sah selagi mereka adalah pemilik harta intelek. Keempat, sumber kewangan melalui hak eksklusif. Pemilik boleh memperuntukkan penggunaan harta intelek mereka kepada pihak lain sama ada dalam bentuk perlesenan atau usaha sama bagi memperoleh manfaat dalam aspek kewangan. Harta intelek yang bernilai dapat membantu memasuki pasaran global. Jelas di sini, cikgu harap murid-murid faham apa yang cikgu terangkan tadi. Baiklah murid-murid, kita lihat pula slide seterusnya iaitu isu-isu kepentingan harta intelek. Dalam tajuk ini, isu-isu kepentingan harta intelek terbahagi kepada dua, iaitu isu cetak rompak dan isu peniruan produk.
Jika murid-murid lihat pada slide yang dipaparkan, terdapat beberapa gambar produk yang antaranya sentiasa menjadi peniruan produk dan cetak rompak. Oleh itu, sebagai pereka cipta adalah penting untuk kita peka dengan isu semasa berkaitan harta intelek. Seterusnya, melaksanakan kajian kes agar mendapat pengetahuan dan maklumat dalam memastikan produk yang dihasilkan terlindung daripada peniruan produk. Kajian kes, isu pengklonan tudung. Sumber, Keratan Akhbar Sinar Harian bertarikh 9 Jun 2014. Punca yang pertama, mengambil keuntungan dan kesempatan di atas kepopularitian produk. Kedua, tiada penguatkuasaan dari pihak yang bertanggungjawab. Kesan dan akibat. Yang pertama, menggugat punca pendapatan. Kedua, memberi persepsi negatif terhadap produk kerana kualiti yang berbeza. Ketiga, kesan negatif kepada ekonomi negara. Langkah penyelesaian. Yang pertama, mempatenkan produk yang dihasilkan. Kedua, penguatkuasaan dari pihak berkuasa. Ketiga, memikirkan strategi yang lebih berkesan untuk memastikan produk lebih mendapat permintaan di pasaran. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami tajuk tentang harta intelek ini dengan jelas. Baiklah murid-murid, sekian saja perkongsian pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan perkongsian dari cikgu ini dapat membantu murid-murid semua agar dapat lebih memahami lagi tajuk ini. Rumusan daripada tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah seorang pereka cipta perlu mengetahui bahawa harta intelek terbahagi kepada dua kategori iaitu hak cipta dan harta industri. Seseorang pereka cipta perlu sentiasa peka dan cakna terhadap produk yang mereka cipta dan harus membuat pengisytiharan ciptaan mereka kepada badan-badan atau organisasi yang dipertanggungjawabkan dalam urusan harta intelek. Melalui cara ini, produk dan pereka cipta sentiasa dilindungi. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!